buat untuk alun tradisi band ke kan. Ini yang setup yang masa tu. Jadi kalau saya pergi next event, saya terus tekan dekat setup ni, saya tekan basic template setup ni. Jadi saya tekan load. Nampak? Mungkin anda semua pernah tengok saya post video yang saya menjadi seorang soundman. Sama ada saya post video ataupun saya buat live ke kan. Saya banyak menggunakan mixer Behringer SA SR16, mixer digital. Hari ni saya nak tunjukkan satu template yang biasa saya guna untuk setiap event lah. Maksudnya saya datang, saya akan tekan dulu template yang saya dah buat tu untuk menyenangkan saya punya workflow. Hai, anda bersama saya hari ni, Lee. Kita dive in terus pergi ke mixer tu. Okey, sebelum tu lupa, saya nak cerita sedikit yang saya dah guna mixer ni dah agak lama. Mungkin dah 5-6 tahun kot saya pakai mixer ni. Maksudnya daripada mixer ni awal keluar, saya dah pakai mixer ni. Sebelum saya pakai mixer ni, saya pakai analog lah, Yamaha MG tu kan. Kenapa saya pakai mixer ni? Sebabnya dia dah menyenangkan kerja saya. Saya tak perlu bawa EQ, saya tak perlu bawa kompresor, saya tak perlu bawa yang berat-berat. Dia pun kecil je. Dia macam stage box lah. Jadi kita hanya cucuk input saja. Nanti untuk control dia tu kita pakai dekat iPad ataupun boleh pakai juga dekat laptop. Okey, kita dive in terus pergi ke mixer SR16. Okey, hari ni saya menggunakan iPad. Benda first sekali yang kita kena buat adalah kita kena connect dulu dengan kita punya router. Mixer SR16 ni dia menggunakan Wi-Fi built-in dia 2.4 GHz. Dia ada built-in Wi-Fi. Okey. Saya tak suka guna yang dia punya built-in sebab dia kalau tempat yang tak ada orang dia okey. Kalau dalam event kan ramai orang, bila ramai orang dia kacau, signal dia kacau. Jadi memang kena pakai external router yang ada dual GHz tu. Maksudnya yang ada 2.4 GHz dengan 5 GHz. Jadi saya akan pakai yang 5 GHz lah. Ini saya dah connectkan dia. Saya dah connectkan dengan saya punya router Tenda 5G. Okey, next adalah kita buka SA punya apps. Okey, dia dah tu connect. Ni kita tekan je. Okey, jadi kalau kita first buka dia akan macam ni, ada akan kosong macam ni je. Okey, benda yang pertama sekali saya akan buat adalah saya akan rename dulu. Kita pergi dekat setup. Ini saya buat dekat iPad kalau dekat PC, kalau dekat laptop dia lain sikit lah cara macam mana kita nak buat nak rename ke apa. Okey, kita pergi dekat layout. Okey, kat sini lah kita boleh tukar semua nama kita. Saya akan tukar dia punya yang ini dulu. Maksudnya saya akan buat master. Yang ni master main output lah. Selalunya saya akan pakai nama master. Ini saya akan pakai bus 1. Yang kuning ni saya akan buat terus rename untuk menyenangkan saya nanti. Sebab kalau kita tak buat macam ni, dia lambat sikit lah. Jadi kena buat dulu benda ni. Jadi bila kita datang event tu, kita tekan tu, dia terus dapat satu basic setup yang kita tak perlu dah buat. Kita boleh save benda tu. Okey, biasanya kalau efek ni saya akan buat yang first, saya akan buat room verb. Okey, yang kedua saya akan buat long verb. Yang ketiga saya akan buat delay. Okey, yang keempat ni biasanya saya akan buat untuk output punya efek. Mungkin boleh pakai EQP ke ataupun maximizer ke boleh. Maximizer pun boleh. Okey, maximizer. Okey. Okey, yang ini pun sama. Ini pun boleh terus rename. Saya akan renamekan terus yang first effect tadi, room verb, long verb yang kedua. Yang ketiga delay. Yang ini maximizer. Ini untuk output Okey. Okey, yang next saya akan tulis ni USB ni adalah playback untuk apa yang kita boleh record dengan mixer ni. Kita boleh terus record audio, dia bagi stereo track, record terus pergi ke kita punya thumb drive. Kita cocok je dekat lubang yang USB yang ada dekat mixer ni. Kalau kita nak play apa yang kita record tu, dia akan keluar dekat USB ni, yang merah ni. Okey, maksudnya selalunya saya akan tulis playback record. Okey, next adalah selalunya saya akan pakai channel 13 dengan 14. Saya akan pakai untuk playback daripada laptop left, laptop right. Okey, kita boleh terus letak warna dia. Katakanlah yang ni warna pink.
Untuk laptop punya playback saya letak warna pink. Sebab selalunya benda ni lah yang kita akan guna kan. Kenapa saya pakai 1314? Sebab mixer ni dia bagi 8 channel, dia bagi input yang ada Midas punya preamp. 8 lagi dia tak bagi. Maksudnya yang Behringer punya yang tak berapa kuat lah dia punya preamp tu. Channel 1314 ni dia duduk dekat yang channel yang tak ada preamp tu. Better pakai dekat channel yang tak ada lah untuk playback. Sebab yang ada preamp tu kita nak pakai untuk instrumen ataupun untuk mic yang perlukan preamp. Kalau untuk playback macam ni tak perlu preamp sangat. Kalau kita pakai mixer yang model XR18, yang tu dia bagi 16 preamp. Jadi nak cocok mana-mana pun tak ada masalah. XR16 ni 8 preamp saja. Jadi kita kena buat pilihan lah. Okay, untuk sekarang ni saya nak buat test lah sikit. Okay, untuk yang channel 1 ni saya nak letak vocal 1. Tapi memang selalu saya akan buat macam ni lah. Okay, untuk vocal ni mungkin saya letak tak merah dua-dua. Okay, itulah dia. Nampak? Dia akan keluar terus kat sini. Macam saya cakap tadi, 1314 saya pakai untuk playback. Jadi untuk playback ni saya akan buat link untuk jadikan dia jadi stereo. Jadi kita tak perlu panning lah. Dia memang dah terus panning, auto panning. Okay, 1314. Okay, kita tengok panning dia. Ada left, right. Okay, kenapa saya tak pakai 15 dengan 16 dekat untuk playback ni? Sebab 15-16 tu dia ada high-Z. Kita nak cocok direct gitar dekat mixer. Kalau ada choice untuk high-Z, better pakai high-Z lah. Sebab high-Z memang untuk gitar, untuk bass kan. Okay, jom kita try. Saya dah cocok satu mic ni. Vocal satu, mic satu lah. Okay, kita ambil dia punya input dulu. Kita naikkan dia punya gain dulu. Test. Okay, test 1 2 2. Okay. Untuk mic selalunya saya akan terus potong. Dekat 100 kHz. 100 Hz. Saya tak nak mic ada rumble. Kita terus buat je, senang. Mungkin kalau lupa benda tu dah potong, siap-siap. Okay, mari kita dengar sound dia. Test. Tu dia sound dia. Dekat sini dia ada banyak. Dia punya channel strip. Ini kita nak send ke monitor, kita nak send effect. Okay, ini dia punya gate, ini dia punya compressor, ini dia punya EQ, ini kita nak insert effect direct kat dia pun boleh. Ini dia punya output. Okay, untuk vocal ni selalunya saya akan terus ambil dia punya preset untuk compressor. Saya akan terus load. Nanti kita akan boleh compensate. Okay, ni kita dah pakai compressor dia. Kita onkan dia. Nanti kita akan compensate dia punya volume dekat gain ni. Berapa banyak gain reduction yang dia buat untuk vocalist tu punya vocal. Okay, sekarang ni kita save kan apa yang kita dah buat. Jadi kita save kan. Okay, ni pergi ke show ni. Okay, kita load show ni. Okay, ni saya ada beberapa template yang saya dah buat lah untuk kat rumah macam mana kita buat dekat setup ni lah. Tambah lagi satu. Apa tu? Ni kita buat basic, nama dia basic template setup. Okay, save. Okay, done. Bila kita pergi kat event tu, katakanlah sebelum tu saya ada event lain yang mana saya buat untuk alun tradisi band ke kan. Ini yang setup yang masa tu. Jadi kalau saya pergi next event, ialah event lain kan, dia event lain, jadi setup dia akan jadi lain. Jadi saya nak pergi ke basic template saya. Saya terus tekan dekat setup ni, saya tekan basic template setup ni. Jadi saya tekan load. Nampak? Dia akan ikut apa yang kita dah save lah. Okay, get it? Itu sajalah video untuk kali ni. Untuk next saya akan tunjuk lagi lah apa-apa yang saya boleh tunjuk dekat mixer ni yang saya selalu pakai. Sebab mixer ni banyak menyenangkan kerja. Dia semuanya ada lah kat situ. Namun kita je kena explore sendirilah macam mana cara workflow kita nak buat. Okay, itu saja untuk kali ni. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like dan juga komen. Komen je lah apa-apa yang korang nak tahu dekat mixer ni. Mungkin saya akan boleh tunjuk lagi macam mana kita nak send effect dekat monitor, send effect dekat house. Nanti saya tunjuk apa saja yang berkaitan dengan mixer ni, insya-Allah. Okey, kita berjumpa lagi di next episode. Tak tahulah video mana keluar dulu. Tak apa, korang layan je lah. Okay, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.